and the moon to stars. Oh, ada orang dengar tu. Kenapa aku mati? Woi, Madi, the next level gameplay tapi oh tak apa. Meanwhile, in our universe. Woi, Madi, the next level gameplay tapi oh tak apa. Kenapa kau dah cantik tadi, Madi? Tapi nanti dia nasib sebab dia mungkin dia dapat kau kan. Mampu. Sebenarnya dia nasib tadi. Kita nak masuk sepinya, bos. One hour later. Baik dah. Legendary. Wipe out. Kembali sebenarnya aku boleh buat lagi kau main tadi hari. Lawa lah tadi hari. Sudah tak tipu. Meanwhile, in our universe. Buat lagi kau main tadi tadi. Lawa lah tadi tadi. Sudah tak tipu. 2 hours later. Mantap tadi. Boleh tadi. Meanwhile, in our universe. Two hours later. Seven hours later. Tapi Madi kau tengok manas lah tadi. Sebab kau sanggup tak ada untuk kita orang tadi. Tapi kau cakap apa-apa pun kita tak dengar. Sebab kau mute ke mic kau. Oh, bukan si Madi ya? Betul lah, betul lah, betul juga tu. Masuk akal juga, betul. Itulah, aku rasa penat idea aku je. Betul. Aku rasa orang lain tu. Aku rasa tak siapa-siapa tu. Meanwhile, in our universe. Okay, next song. Next song. Tak siapa-siapa suruh. Ruginya kan? Hah? Dah habis dah berhenti dipuji oh si Madi, last orang lain. Okay, next song. Itulah pasal. Kena skim, Jo. Okay. 7 hours later. Hidup lagi, nasib baik hidup. Alah, tak kena. 2 hours later. Ya Allah, mana fikir lah tu. Kau beri alasan tetap meninggalkan. Tapi macam mana boleh kena tu kepala otak? Bolehnya lama kena rezeki apa nak bolehnya tu endemnya tu. Macam ni gila. Nyombong. Nyombong si pemilik. Gak kuasa kena pakai air tu. Jangan gerak-gerak lu kerana pun dengan stage ini, Misa. And the cue, putih hati, pilih.